Okay, baik. anda live kembali live di Carrier Cube bersama dengan saya, Ni Akmal. Kita akan berbicara tentang topik resume Pitch Perfect 2. Kalau minggu lepas adalah Pitch Perfect 1, kali ini Pitch Perfect 2. Apa yang Bella akan lakukan. <laughs> Okey, baik. Bagi mereka yang sudah ikuti, kita live di banyak platform. Saya sarankan anda untuk pergi ke FB Carrier Cube. Facebook Carrier Cube. Di situ kita live. Penuh dengan animasi, gambar, nota kita letak di sana Ada video kita letak di sana Kalau live dekat IG dan juga YouTube uh, Tak ada animasi-animasi tersebut lah Alright Okay, baik So, boleh panggil kawan-kawan, rakan-rakan uh, Kita akan berbicara ringkas saja setengah jam je Kita tak akan ambil masa lama Kita faham Ada pelajar APT sekarang sedang final exam Tadi maklumkan final exam bermula minggu ni Tahniah Lepas raya terus final exam Mampus tak raya kan Raya makan rendang risau final exam. KDQ ada kerja kosong tak? Ada. Apply. Ya. Kita memerlukan graphic design. Dalam tempoh dua bulan lagi, kita akan perlu banyak sangat orang yang bersifat multimedia. Dan juga geng-geng admin lah. Uh, sekarang ni intern kita buka. Untuk carry kita buka untuk satu intern admin. Kalau nak apply intern admin silakanlah. Yang buat kerja di office, reporting, document, data. Suara macam lambat pada video bos. Suara lambat pada video. Itu masalah internet bos. <laughs> <laughs> Okey, baik. Video dengan audio tak sama. Apa? Okey, baik. Bagi mereka yang kata video dan audio tak sama dekat IG ni, uh, tolong pergi dekat Facebook karaoke. Di sana insya-Allah akan samalah. Alright. Sila-sila invite lebih ramai lagi. Saya nak ucapkan selamat datang, terima kasih kepada semua kerana menonton. Di sini kita ada lebih kurang total sum up ni lebih kurang 100 orang jugalah yang view sekarang ni. Terima kasih kerana view. Dan saya akan utamakan soalan-soalan di Facebook dahulu ya. Saya minta maaf sebab dekat Facebook senang untuk saya baca. So saya akan utamakan soalan di situ kalau ada. So dekat dekat IG ni janganlah terasa hati. <laughs> don't worry, don't worry. Uh, baca juga tapi saya utamakan di sini. Habis kat sini saya pindah ke IG. Alright? Baik. Uh, minggu lepas, uh, bukan minggu lepas. Sebelum raya kita bicarakan tentang hmm, resume pitch perfect iaitu fasa filtering proses filtering proses iaitu fasa paling awal iaitu scanning. Kita baca resume dalam 30 saat, 20 saat, kita cari kriteria yang penting saja kita buang-buang-buang. And then tinggal sikit saja yang itu baru kita nak baca. Hari ini kita nak bicara tentang resume yang kita baca, apa kriteria dia. Alright. So sebelum tu saya nak ucapkan selamat datang lagi sekali. Terima kasih. Tolong share, tolong like, tolong kongsi, tolong tag supaya lebih ramai dapat manfaat. Alright. InsyaAllah kita akan teruskan live setiap hari Rabu pukul 8.30 malam. Sebab kita buat vote polling hari itu pun banyak yang suka malam lah waktu rehat balik kerja dan sebagainya. Okey. Baik mari kita mulakan. Boleh kita mulakan eh? Mari-mari kita mulakan. Okey. Hmm. <laughs> uh, sekali lagi bagi mereka yang uh, pernah jumpa kami Carry Cube especially Universiti Lembah Klang. Eh uh, UM, UKM, UPM, UNITEN, UPNM. Kita pernah jumpa, kami pergi ke setiap faculty anda untuk berjumpa dengan dekan tim dekan dan kita offer program. Program 2 jam. Program 2 jam itu kita offerkan free dengan syarat-syarat tertentu. <laughs> Kalau nak boleh roja lah, tak ada masalah. Ada, sudah ada lebih kurang dalam 15 fakulti yang panggil kami overall. Dan Uni 10, Uni 10 ini 10, ini hari Jumaat ni kita akan pergi. Fakulti CCI, Dr. Suhaimi dan juga Dr. Yusof panggil kita. So kita akan jumpa di sana lah 10. Alright. Baik, uh, untuk makluman, saya bekerja di Carry Cube. Uh, anda biasa jumpa saya kalau yang personal lah banyak jumpa saya dekat MS Studio. Uh, ada yang kata saya kerja e HR, saya ni kerja entah kerja apa benda dah dia ni. <laughs> so saya adalah career consultant bekerja di Career Cube. So apakah itu Career Cube? Career consultant lah. Uh, consultant yang menyediakan anda untuk job hunting. Kami membantu graduan untuk mencari kerja secara ringkas anything dari sekali nak matching kerja dengan minat nak cara tulis resume interview preparation your online profile your offline profile everything so job hunting process kita bantu from A to Z since bila 2008 lagi alright so mari kita mainkan satu video memperkenalkan ahli kumpulan saya ini adalah team carry cube kalau dekat FB kita akan keluar satu video tara kan ada lima orang trainer semua itu orang mampu deliver ataupun memberi nasihat tentang kerjaya. So bukan saya seorang saja. So kalau nak tanya soalan dekat personal mungkin saya tak jawab tanya. tanya di career cube, tanya di KDQ. Ada 5 6 orang admin yang akan bantu tanya. Alright? Okay, baik. Mari kita tengok fakta yang pertama. Silakan. Fakta yang pertama iaitu dalam filtering process ada banyak fasa dia. Fasa yang saya sentuh minggu lepas adalah fasa scan, iaitu fasa kita tengok resume dan kita buangkan dia. Kekal kan? Kemudian yang kedua, baru fasa kita baca. Baik. Katalah ada seribu resume. Ada seribu resume, kita tak akan baca semua sebab dia membazirkan masa. So apa kita buat? Kita hanya scan. Scan ini adalah fasa pertama, kita mencari minimum requirement. Apakah minimum requirement? Contoh, tiga perkara. Seorang graphic design. Saya ambil contoh graphic design. Yang pertama, nak pointer dia 3.0 ke atas. Itu minimum requirement. Yang kedua kita nak dia faham ataupun ada skill dalam Photoshop, Illustrator, InDesign sebagai contoh tiga ini. Yang kedua kita nak dia ni ada leadership, ada joint activity yang menunjukkan dia dia ada kepimpinan punya ciri-ciri. So kita scan tengok ada leadership, ada pointer lulus, ada skill ini. Okey, ambil next. Bagi yang tak cukup kita buang buang, buang. ada kriteria yang kita buang, kita buang buang ada benda-benda yang kita rasa macam tak matang kita buang, ada yang merapu kita buang, ada yang kesalahan typo kita buang itu yang kita bicarakan minggu lepas. Lebih kurang 70% fasa-fasa buang ini berlaku pada fasa scanning. So, sebab itu kena faham. Kita buang 70% sebab banyak seribu aplikasi yang masuk. Seribu itu bukan semua yang layak. Kita faham, anda mohon kerja. Kita faham, tak layak pun tapi anda mohon juga. Betul tak? <laughs> kita nak pengalaman 2 tahun. Tiba je lah, apply juga. Kita nak pointer minimum 3. Anda 2.97. Apply juga. Betul tak? So, benda itu kita tapis. Anda dah cukup... Uh, Uh, CGPA pointer, cukup dah leadership tapi skill tak cukup. Ah nak. tiba je lah, tengok rezeki. So benda itu yang kita tapis sebenarnya dan sebenarnya dan 70% itu kita buang adalah benda-benda tak lepas tapisan, iaitu tak lepas minimum requirement. So itu fasa pertama minimum requirement. Fasa kedua adalah baru kita baca. Let's say daripada 1000 kita buang tinggal dalam 100 setengah. 200 lah. Baru yang 200 100 setengah itu kita baca dan apabila kita baca apa pula yang kita cari. So hari ini kita nak bicarakan fasa membaca tersebut. Apa yang kita cari? Baik. Masa membaca ini kita perlu faham 100.5 dan juga 200 itu sudah lulus minimum requirement. Syarat asas semua lulus. Sekarang kita nak cari siapa yang paling perform. Basic semua ada, kita nak cari mana yang oh ni leadership tinggi sikit, oh yang ni skill tinggi sikit. So kita compare. Oh yang ni leadership rendah, skill tinggi. Yang ni communication tinggi, uh, negotiation tinggi. Tapi uh, pointer dia rendah. So kita nak timbang tara mana yang terbaik. Mencari calon adalah satu proses yang agak mencabar sebab untuk pegawai rekruter, untuk rekruter sendiri. Sebab kita nak tahu dia sesuai untuk kerja pertama, yang kedua dia sesuai tak dengan environment kerja. Setiap syarikat berbeza culture dia, kita perlu ingat. Setiap syarikat berbeza culture dia. So, untuk adapt student ni okey tak dengan culture company? Student ni okey tak dengan kerja ni? So, kita perlu tapis dengan sangat teliti. Sebab itu membaca resume dia bukan lagi beberapa saat dia memakan masa seminit dua minit kita teliti satu satu baca satu satu kita compare baca satu compare sampaikan ada pihak-pihak recruitment uh, recruiter dia buat skala okey leadership 1 hingga 5 berapa skala dia kita tengok 5 skill dia berapa 5 4 3 uh, Pointer dia berapa 1 2 3 4 5 so kita compare mana total sum berapa jumlah supaya kita nak cari yang terbaik so itu adalah fasa membaca alright so datang soalan seterusnya dalam fasa membaca ini skill apa yang mahal kalau kita nak letak dalam resume dan juga di, di pihak rekruter dia nak cari orang yang macam mana? Rekruter dia nak cari orang macam mana di pihak orang yang memburu kerja ni? Skill apa yang syarikat nak eh? Kita perlu faham syarikat yang sama, TMB katalah. Dia cari dua position berbeza, satu graphic design senior, satu graphic design junior. Syarikat yang sama, department yang sama tetapi requirement berbeza skill berbeza, knowledge berbeza. So requirement dia akan berbeza. Apa yang dia nak berbeza? Apa yang mahal dalam resume untuk hantar kepada senior berbeza? Skill-skill yang kena letak. Apa yang mahal? Mungkin skill A. Untuk yang junior, apa yang mahal? Mungkin skill B. So kita perlu faham, walaupun syarikat yang sama, department yang sama, jawatan yang berbeza memberikan penekanan berbeza. Oleh itu, dalam memahami skill apa yang Mahan nak letak dalam resume supaya tangkap mata majikan, majikan tanya, ush power ni, ambillah yang ni. Iaitu kena rujuk kepada kiblat menulis resume iaitu job advertisement. Dalam job advertisement, dalam iklan kerja, anda rujuk job description JD. Tapi dia tak guna istilah JD. JD ni istilah isyarat saja. Istilah mereka guna adalah responsibility and requirement. Mana-mana iklan kerja akan ada dua topik ini iaitu responsibility, requirement. Baca dua ini, anda akan tahu apa yang syarikat nak untuk position tersebut. Ini biasanya untuk jawatan permanent lah. Uh, jawatan kontrak pun jarang dia letak. Ada letak, kadang-kadang tak ada sangat. Part time pun kadang-kadang tak ada part time. Kan? Unless that position is critical, dia akan letak. Apa responsibility, apa requirement. Biasanya untuk permanent job, kontrak setahun dua tahun, dia akan letak. Apa dia nak. Okay, baik. Saya ambil contoh, saya buka LinkedIn dan saya cari pada LinkedIn jawatan graphic design lokasi Kuala Lumpur. Saya jumpa satu syarikat jawatan dia creative designer syarikat QFP dekat Kuala Lumpur. Dipostkan 12 jam yang lepas. Mari kita scroll ke bawah. Hmm. Okey, kita jumpa adalah requirement dan juga key responsibility. Baik, dalam LinkedIn kalau anda ada akaun LinkedIn, anda buka akaun LinkedIn, anda klik tab ke atas tu ada butang ada butang job, gambar handbag briefcase. Anda klik, masukkan dua info, info position apa anda nak, masa satu lagi adalah info lokasi. So dia akan keluarkan jawatan-jawatan kosong dalam yang memenuhi uh, keyword yang anda masukkan. So kali ini saya cari graphic design dekat Kuala Lumpur. Apa yang keluar dekat requirement? Mari kita baca requirement. Degree in graphic design, creative media, multimedia or other relevant discipline. Jelas, nampak satu lagi, strong portfolio to show creative idea design skills. Strong art sense, willing to take challenge, self-initiative, motivated, responsible, supportive and able to work under pressure, independently, commit to meet tight deadline, and work overtime. Per <laughs> Excellent communication interpersonal skill. Okey, baik. Uh, dia ada recruitment foundation ataupun recruitment basis. Dalam kita membaca resume, uh, membaca permohonan, kita men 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 mengkategorikan kategori uh, poin-poin ini dalam tiga kategori. Kategori pertama adalah K, kategori kedua adalah S, kategori kedua adalah A. Iaitu K stand for knowledge, S stand for skill, A stand for attitude. Alright. So, knowledge, skill, attitude memang ada dalam resume, memang ada dalam iklan kerja. So, baca iklan kerja, tolong kena pasti apa knowledge yang dia nak, apa skill yang dia nak, apa attitude yang dia nak. Daripada situ anda tahu macam mana nak customisekan resume anda supaya letak pengalaman yang berkaitan dengan apa yang dia nak sebagai contoh. Okey baik uh, dekat Facebook ada kita ada letakkan satu infografik tentang KSA, knowledge, skill and attitude. Knowledge ni apa yang anda belajar, apa ilmu yang input anda terima semasa dalam uh, universiti. Bahasa mudah dalam resume kita nak terjemah macam mana? Tengok degree apa, diploma apa, ijazah apa, SPM apa, aliran apa, tengok pointer berapa. Itu basic kepada knowledge. Yang kedua adalah skill. Skill adalah anda letak kategori skill kan? Skill tentang communication, English proficiency, computer uh, software, pandai C++, sebagainya. Alhamdulillah. Baik. Sorry. Skill apa lagi? Skill boleh guna mesin, anda pandai NDT, non-destructive test ataupun anda account ke, HR ke, pandai guna mayok ke, SPSS ke, pandai guna MATLAB ke bagi engineering kan, AutoCAD sebagainya. So, itu ada skill yang boleh diletakkan. Hati-hati, skill untuk hard skill boleh diletak dan boleh dikategorikan. Masuk kategori, anda boleh letak competency level iaitu basic, intermediate, advanced. Bagi skill yang level soft skill seperti teamwork, independent, Eagerness, uh, passionate, uh, apa lagi. Itu tidak boleh di competency level kan. Dia tak, kita boleh kata, yang ni level dia 5, 6, 7, tak boleh. Yang itu hanya boleh diletakkan dalam pengalaman. So, anda kena nyatakan pengalaman, dari situ kita faham, oh ini soft skill dia, ini level leadership dia. All right? Dan yang ketiga adalah attitude. Attitude adalah perangai anda. Integrity, common sense, optimism, honesty, uh, apa lagi, cooperative, teamwork. So, itu kita hanya boleh filter anda Bagian resume adalah bagian penglibatan sahaja Kita tengok penglibatan dia Oh bendahari, biasanya bendahari ni trusted kot hmm, Macam itulah Leadership, uh, jawatan presiden, vice president Oh ini majlis tertinggi Ada leadership, boleh dipercayai Oh ini PRS, PRS ni mungkin dia selesa dengan orang Orang selesa dengan dia, dia ramah mesra Oh dia ni join uh, CSR, banyak program CSR Oh dia mungkin jiwa dia penyayang contoh Jiwa berkhidmat pada orang So kita boleh baca dia punya attitude daripada segi situ Contoh banyak kerja-kerja yang Uh, berjawatan tinggi, profil tinggi, MPP, jawatan ketua accommodation club ke kan. Kalau dekat UM dia panggil Inasis kan. College Kediaman dia panggil Inasis. Kalau UM college Kediaman ada panggil kampung Kediaman village village kan. Tapi dia panggil Inasis. Itu kita oh ni profil tinggi ni, ni orang yang jenis outgoing, suka jumpa orang, jenis geng-geng, suka politik sikit kan. <laughs> jumpa orang, uh, YB YB, mesra rakyat. Knowledge, skill, attitude. So dalam iklan kerja, anda baca requirement dia, baca responsibility dia. Anda boleh kategorikan oh ni knowledge ni, oh ni skill ni, oh ni attitude ni. Okey baik, mari kita test eh, kita demo. Baik. Saya ulang balik yang requirement iklan kerja saya jumpa dalam LinkedIn -link tadi eh untuk graphic design. Yang pertama requirement dia degree in graphic design, creative media, creative media, multimedia or other relevant discipline. Ini knowledge. Baik. Strong portfolio to show creative idea and design skills. Hmm pakai benda ni. Creative idea, design skill. Design skill dia huraikan lagi adalah dia nak di sini adalah proficiency in PowerPoint, Word and Acrobat itu skill. Proficiency in design program such as InDesign, Photoshop and Illustrator, tiga benda skill dia nak. Ini skill proficiency in video. Oh, alamak. Uh, tolong sarang jatuh. Uh, very sorry untuk IG jatuh video. <laughs> dia loose-loose. Okey, baik. Okey, baik. Sambung. Provincial uh, proficiency in Video Editing Animation Software PDF Flash dan sebagainya So itu adalah skill juga So jelas dia nyatakan skill di sini So anda tanya Skill apa mahal? Tengok iklan kerja Dia nyatakan skill apa dia nak Itulah yang mahal kena letak dalam resume So oh. <laughs> uh, Lose sikit sorry Mari kita sambung balik Okay baik Okey, kita kembali. Okey, baik. ciri-ciri uh, lain yang dinyatakan adalah remain calm under pressure. Itu attitude. Relax under pressure. Ciri-ciri lain dinyatakan adalah mm proficiency command of written and spoken Mandarin and English. Itu adalah skill, communication skill, Mandarin dengan English. So kalau anda ada English pergi English course ke, pergi kursus Mandarin di online course Mandarin ke, boleh nyatakan itu akan jadi mahal dalam resume anda. Alright? Oh, saya ingat sikit. <laughs> uh, okay, cool. <laughs> Sorry lah jatuh, sakit sikit. <laughs> okay, baik. Lagi, ciri-ciri dia adalah strong sense, willing to take challenge, self-initiative, motivated, responsible, supportive. Ah, Ini semua attitude. Ini semua attitude. Alright. So, kalau anda tanya kami, Cik, skill apa mahal nak letak dalam resume? Kami tak boleh nak jawab actually, secara tepatnya. Apa yang kami boleh jawab secara tepat adalah tolong tunjukkan iklan kerja, tunjuk pengalaman tuan. Kita matching kan. Knowledge dalam iklan kerja, kita tengok knowledge apa tuan ada, kita matching kan. Itu yang jadi mahal. Knowledge skill apa yang diminta dalam iklan kerja, skill apa yang tuan ada, kita matching kan. Itu jadi mahal. So, menjawab soalan orang tanya skill apa nak letak, knowledge apa nak letak, apa yang mahal. So, jawapan dia adalah, tengok iklan kerja. Itu adalah kiblat tulis resume. Mudah ya? Eh? Kalau tanya, tengok iklan kerja. Tanya, tengok iklan kerja. Simple. Menjawab soalan tu eh. So, iklan kerja ia adalah sangat mahal. Nak buat iklan kerja bukan senang tu. Oh. Nak buat iklan kerja contoh eh. Ada kekosongan. HOD nak staff. Contoh saya, HOD. Saya ada intern, kekosongan untuk intern atau kosong untuk staff. Saya akan bagi tahu HR. HR aku nak intern dua orang, staff seorang. Jadi dia, jadi dia ini tugasan dia kena buat. Aku bagi kat HR. HR akan buat iklan tersebut berdasarkan apa yang HOD bagi. Nampak eh? So, iklan tersebut adalah apa yang aku nak. HR tolong cari saja. So, bila dapat calon, HR panggil interview. And then yang akan datang interview, orang HR dan juga orang HOD tadi datang. So, iklan kerja sangat penting, dia menyatakan apa yang industri nak. Memang berbeza. Cik, macam tu banyaklah kena buat resume. Memang satu permohonan, satu resume. Ingat betul-betul? Satu. Eh, itu zaman bila tu kan. <laughs> satu satu permohonan memang hanya satu resume. Kita alter resume, kita buat custom resume. Cik, lama ke? Nak custom resume ni dalam 5 minit, 10 minit, 15 minit, siap. Kita ada satu default resume yang panjang-panjang Kemudian kita tengok iklan kerja, kita buang mana tak berkaitan. Kita susun. Yang ni letak atas, yang ni letak bawah. Yang ni tukar second page, yang ni tukar first page. Itu kita custom resume. So memang kena custom. Sebab itu anda kata saya hantar 100 resume tapi respon 5. Memang lah. Sebab resume yang sama, tembak rambang. You bergantung gantung pada nasib untuk dapat. So kami aja jangan bergantung pada nasib. Itu berjudi. Gantung pada nasib adalah berjudi. Anda invest. Nasib ah untung rugi. Itu judi. So jangan berjudi dengan hidup anda. Eh. Jangan berjudi dengan hidup anda. So, kita ajar anda adalah custom resume adalah sharp shooting. Anda tak study, target, shoot, biar kena. So, hantar 100, mungkin tak hantar 100, mungkin tak sebanyak tu. Sebab apa? Makan masa nak custom resume. So, mungkin hantar dalam 30, dapat separuh, 15 panggilan. Good enough? Berbanding hantar 100, dapat 5, 5% success rate. Kalau anda buat custom made, hantar 30, dapat 15. 50%, banyak lah. Which is much more berbaloi masa yang kita spend. Alright. Okey, uh, dah pukul 9.50. Baik. Uh, next adalah fasa-fasa um, pertama tadi scan, yang kedua baca. Setelah kita baca, kita mencari preferred requirement. Preferred requirement ni contoh adalah nak pointer 3.0. Tapi yang ni uh, 3.5, 3.6. Itu preferred we. Tinggi bagusnya. I'll, ada marking lebih. Contoh kita nak dia pandai dalam In contoh tadi adalah nak dia pandai dalam uh, InDesign. Photoshop Illustrator. Kalau ada orang calon pertama datang dengan semua basic, InDesign basic, Illustrator basic, Photoshop basic. Kita oh okeylah. Tiba-tiba ada seorang datang InDesign intermediate, Photoshop intermediate, Illustrator basic. Oh ni power sikit. Kan. Hmm. Kalau datang Photoshop basic, uh, InDesign basic, tiba-tiba Illustrator expert. Ush, lain macam expert. So itu datang timbang tara. Okey. Uh, kemudian datang lagi yang lain adalah uh, benda-benda itu macam tu lah. Tim dari segi komunikasi, kita tengok eh, MPP, oh Tim Matara dia naik hey, kan. Tengok AJK, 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 okey sederhana je Tim dia. Baik, habis Tim ni, kita perlu faham, kalau dulu mungkin sudah dipanggil ke interview, tapi sekarang tak, kita nak cut cost lagi, nak cut masa lagi, iaitu, jadi yani kita bincang minggu depan, iaitu, sebelum anda dipanggil ketemu duga, kita ada filtering proses seterusnya, iaitu kita filter anda punya social media, dan juga Google. Kita tengok anda punya online presence. Ataupun ada certain syarikat, dia buat phone call interview dahulu. Dia call dahulu, tengok respon anda. Kita kena faham untuk fasa ketiga ni, iaitu social media ataupun phone call tapisan. Kita sudah baca resume anda, dalam kepala rekruter kita nampak, oh dia ni orang yang macam ni. Bila kita call anda, tally tak? Call, ini watak anda, resume ini watak, tally tak? Kita nak tally. Contoh cakap communication MPP, communication project best presenter. Bila call gagak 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 gagak, ish, macam tak teli something wrong somewhere. Nampak? So tengok social media. Dalam resume power, tengok social media, asyik gambar makanan je. Sikit-sikit gambar kucing, gambar wee, bebes gambar apa lagi, gambar bola je kan. <laughs> so macam ish, tak teli ni macam hmm, lain. Dalam ni nampak power matang betul tengok FB, tengok Instagram, ni eh, macam banyak dark face je kan. <laughs> so hati-hati itu fasa seterusnya. Untuk fasa hari ini kita perlu faham adalah tuan-tuan dan -tuan puan KSA itu foundation dalam recruitment. Kita memahami, kita membaca, mengkategorikan anda, skill anda, kompetensi anda dalam tiga kategori iaitu KSA, knowledge, skill, attitude. Dan menjawab soalan paling banyak orang tanya adalah skill apa nak letak dalam resume saya? Adalah rujuk iklan kerja. Dalam iklan kerja tengok requirement and responsibility mana skill anda matching requirement responsibility sebut letaklah dalam resume first page itulah yang mahal alright sorry uh. selesai so sekarang sudah lagi 8 minit so kita akan ambil Q&A boleh alright <laughs> Q&A saya akan tengok dekat Facebook dahulu jeng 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 mana-mana Facebook mana-mana Facebook okey siapa ada orang tanya dekat Facebook amboi Okey, sekejap-sekejap saya baca dekat Facebook dahulu. Kita tengok dulu. Hmm, boleh tak tunjuk ciri-ciri tu? Ciri-ciri apa yang dimasukkan oleh beliau? Ciri-ciri... Okey, baik. Uh, fresh grad tak ada pengalaman kerja. Tapi syarikat nak pengalaman kerja. Perlu faham pengalaman kerja. Intern adalah pengalaman kerja. Part time adalah pengalaman kerja. Kontrak adalah pengalaman kerja. Bisnes sendiri adalah pengalaman kerja. Buat kerja freelance iaitu jadi M&M ke, jadi agent insurans ke, agent hartanah ke, itu adalah pengalaman kerja. Perlu faham. Semua itu adalah pengalaman kerja. So, fresh grad ke tak fresh grad tak ada masalah. Kalau pengalaman kerja 3 hari jangan letak. Kami cadangkan minimum 3 bulan baru boleh letak. Okey. Soalan serius. So, so, ada pengalaman kerja 3 tahun di tempat yang relate dengan background study tapi bercadang nak apply kerja lain yang background lain dengan background. Company request CV maksudnya lain daripada resume lah kan. Oh. CV tak letak gambar. Pernah saya ambil berkaitan bersama. Okey, baik. CV ni dia lebih panjang daripada resume. Resume ni adalah untuk orang yang berpengalaman. CV adalah panjang, 5 6 muka surat itu standard. Dia senaraikan skill-skill skill yang kita ada, pengalaman, pencapaian di, di, tempat kerja. So itu kisah dia panjang sikit ah, lain sikit. Kalau company minta CV, kena buat CV. Kalau dia minta resume, resume lah. Dalam CV ni letak gambar, optional letak gambar, boleh letak dalam letak gambar, boleh. Keperluan letak subjek. Subjek dalam CV dalam resume Sebenarnya CV ni untuk orang pengalaman. So pendidikan tu macam education dah tak penting sangat dah sebenarnya untuk orang pengalaman. Pengalaman jauh lebih penting. Untuk resume pendidikan penting. So subjek letak berapa banyak letak tiga saja. Jangan letak banyak. 5 6 7 8 9 10 subjek kita tak tengok serabut. <laughs> letak tiga. Tiga macam mana? Tiga yang berkaitan dengan kerja dia. Contoh dia minta tadi in design. Anda belajar in design, course in design dulu. Ah ha, letak course tersebut. Contoh dia nak leadership power, anda belajar subjek elektif. leadership and management. Letak subjek tersebut. Itulah subjek berkaitan. Alright kalau graduan universiti hebat meningkat oh memang apakah graduan universiti yang hebat meningkat level of resume kita biasanya contoh eh ada setiap certain universiti dalam Malaysia yang menghasilkan graduan yang disukai oleh industri ha. Uh, contoh engineering UTP UTM multimedia hmm, Wing ini antara nama universiti yang popular Graduan Lingkok Wing popular dengan geng-geng multimedia dia Graduan dia kuat dia berkualiti, uh, industri suka. So engineering, industri suka antara oh UTP, dia panah tinggi sikit. Memang ada efek tersebut. Alright. Uh, untuk detail experience macam ni term nak bagi detail dalam bentuk ayat atau point. Bagi resume bagi dalam bentuk point. Jangan bagi ayat ayat serabut point. Ayat yang ringkas, tepat dan hurai dengan jelas. Bukan ayat bukan ayat drama eh, bukan ayat novel. Ini ayat buat ayat apa? kajian sains eh. Ayat hipotesis eh. Ayat tepat. Eh, uh, woy, bapak banyak soalan ni. Kalau kerja tempoh probation 3 bulan dan tak diserap pemenang boleh letak ke dalam resume? Boleh, 3 bulan boleh letak. Yutkatan kerja event crew 3 hari tapi banyak je event besar dalam masa beberapa bulan seperti Malaysia Halal Expo, Taiwan Expo. Event 3 hari. Okey. Event memang 3 hari tapi tuan bekerja berbulan-bulan preparation dia. Satu event besar preparation 2-3 bulan saya faham saya nak buat event besar bulan 10 nanti preparation dia 3 bulan. So itu pengalaman kerja 2 3 bulan bukan 3 hari. Alright. Baik, so memang boleh masuk. Okay, baik, mari kita tengok sikit dekat IG. Bagi nak tanya kalau saman tu dia ambil STPM kos pengajian perniagaan, apakah pekerjaan yang dia boleh ceburi untuk jawatan sesuai? Ah, sudah. Pengajian <laughs> <laughs> perniagaan ni luas sebenarnya. Apa-apa boleh banyak benda boleh pergi. Uh, kalau nak spesifik lagi tu, hmm. Nak admin boleh, nak marketing boleh. Uh, perniagaan, perniagaan, perniagaan banyak. Dia tidak mestinya jawatan perniagaan pun. Dia, dia, sebenarnya kos yang tuan tanya ni, tuan tuan Iman Imran, dia agak luas tuan. Nak bagi contoh jawatan banyak sangat. So, dia tak bergantung kepada kursus. Kursus itu boleh mencapah ke banyak posisi yang berkaitan. Kadang-kadang masuk finance pun ada. Baik, macam mana kita nak nilai sendiri, nilai sendiri skill kita dalam Zoom Kita boleh ke letak advance sepatu suka hati? Haa, ah, letak advance sepatu Sukati hati mampus kau. Skill kita, kompetensi kita letak basic, intermediate, advanced adalah uh, macam inilah. Fresh grad adalah agak mustahil untuk expert. Frankly speaking, agak mustahil untuk expert. Intermediate pun kita tengok. Intermediate, biar betul apa projek dia. Apa projek dia terlibat kita tengok. Kalau tak ada projek terlibat, mustahil lah intermediate. Kan? Contoh, kita seorang yang graphic design lah paling mudah. Graphic design, dia kata dia in design dia intermediate expert. Kita tengok dia punya work art, tengok hasil kerja dia, tengok web dia, tengok... Uh, dia attachkan dia punya poster-poster design video. Kita tengok, oh, ini level basic, ini bukan intermediate. So, anda kena faham juga lah. Jangan shot sendiri. Ada ramai fresh grade yang agak shot sendiri. Dia letak Microsoft Office, PowerPoint, Word, Excel, expert-expert. Bila minta buat Excel, hmm, ke laut. Uh, okay, kalau nak tulis bahagian attitude dalam resume. Naik. Dalam iklan kerja, dia minta attitude. Independent, strong, personal skill. Baik. Yang ini tidak boleh letak dalam resume interpersonal skill 5 bintang tak boleh. Dia boleh dibaca macam ni boleh dibaca melalui pengalaman anda. Sekali lagi dia boleh dibaca attitude ini melalui pengalaman anda. Pengalaman jawatan anda itu memberikan contoh. Uh, presiden. Contoh leadership. Anda join uh, join sukarelawan. Buat uh, apa? Bagi makan gelandangan, Itu attitude Anda jadi uh, Program-program islami sikit Itu-itu Oh ni budak baik ni uh, Budak pakai kopiah kot uh, Budak sepanjang on time kot Contoh-contoh Itu Apa yang ada terlibat itu Itulah attitude So attitude tidak perlu tunjuk Saya independent lima bintang tak Baik Independent Macam mana kita cari orang independent Atau Mudah kita cari orang timbul Sukan apa yang ada timbul Pimpong timbul tak Badminton tak Main catur tak Timur adalah ayam ada kumpulan. Hobi, eh hobi pula. Hoki, rugby, futsal, apa lagi? Itu menunjukkan timbuk. Anda bekerja dalam komiti yang besar. Itu adalah timbuk. Komiti contoh, Convo Fair, preparation selama 3 bulan. Itu timbuk bekerja dalam bidang logistik. Anda tunjuk anda ada presenter yang bagus. Boleh nego dengan orang. Anda join team apa? Sponsorship di mana? Pergi cari sponsor. Eh, sponsor pergi cari sponsor dengan uh, kedai ni kedai ni dengan touch and Go, pergi cari sponsor dengan Petronas, Shell itu menunjukkan negotiation skill, communication skill, persuasive skill. Anda tak perlu nyatakan tapi dengan nyatakan jawatan anda sebagai uh, orang cari sponsor, kita faham oh ni cari sponsor kerja macam ni. Oh ni ni. Boleh nego ni, boleh persuade ni, boleh present ni, boleh buat pitching ni, boleh business presentation ni. Ha, kita nampak benda tu. Itu soft skill. Alright. Banyak sangat banyak soalan ni. <laughs> Peninglah. Uh, soalan kita kumpul dulu. <laughs> Nanti kita akan jawab dekat FB eh. Apa-apa nanti tim kami akan jawab dekat FB. Baik. Graduan Broad University adakah lebih digemari berbanding graduan lokal? Bila pergi belajar dekat overseas ni memang kita ada satu uh, tanggapan dia ni ada lebih matang sebab dia belajar dekat overseas. Pendah dia lebih, idea dia lebih. Dia someone yang independent, totally independent. So memang ada nilai tambah bila belajar dekat overseas. Kadang-kadang uh, overseas jangan kerek lah. Ada juga kadang-kadang overseas keret sikit kan. Eh? Uh, kalau baru habis belajar, last result tak keluar lagi tapi telah dipanggil interview, macam mana? Pergilah. Ya? Well done. Anda memang perform. tak, um, tak keluar lagi result, dah pergi dah. Tapi kena bawa lah transcript ataupun latest result untuk dia rujuk. Kalau IV SPA, jawatan SPM saya perlu kena bawa transcript degree, perlu keletak letak CGPA degree dalam resume. Biasanya anda tak akan diterima. Kalau jawatan diploma untuk SPA ni, dia memang terketat sikit. Kalau degree, anda ada degree, anda over qualified, dia tak ambil. Biasanya macam itulah. Dia ambil yang sepadan saja. Sebab ingat eh, apply SPA ni tahun 2018, 1.2 juta orang apply SPA. Tapi tahun lepas, dia ambil berapa ramai? 60 ribu sahaja. So memang tapisan SPA ketat. Jangan main-main. Overclock sikit, tak cukup syarat sikit, dia ya, buang terus. Expected salary okay, paling sesuai untuk degree fresh grad untuk yang baru habis intern. Okey, baik. Pasal gaji ni saya pernah hurai dalam nak gaji, pernah hurai dalam video MS Studio kot. Dan juga uh, saya punya HOD pernah hurai pasal gaji ni dalam TV Alijirah. So boleh cari dekat FB KD Cube, dekat YouTube KD Cube, Ada uh, sedetan tersebut. Tolong cari di sana. Uh, apa lagi soalan-soalan yang ada? Okey, baik. Macam mana nak survive bila part working experience kalau kita nak sambung master? Oh sambung master tak ada working experience. Biasanya master ni kita akan kerja sebagai RA ataupun RO jadi tutor. Ha, itu adalah working experience. So walaupun master full time memang. Tapi anda akan bantu lecturer untuk buat projek sebagainya. Itu jadi working experience. Sebab biasanya akan terlibat dengan projek-projek sebab ada grant kan. Buat research. Okey baik. Hmm, apa lagi ada soalan yang kita boleh cari? Okey. Dah dapat reminder pukul 9. Jangan melampau. Okey, baik. Soalan soalan. Dijanjikan setengah jam, kita kena setengah jam je. Okey, baik. Hari ini saya ulang sekali lagi. Kita belajar tadi adalah scan resume minggu sebelum ni. Episod pertama. Episod ini kita belajar adalah baca resume KSA tadi. Itu requirement dia. Baik. Untuk peningkatan sekali lagi soalan-soalan ni kami akan jawab dekat Facebook. Dan juga soalan ini kami akan jawab secara terperinci dekat seminar yang kami akan buat. Ya, kami akan buat seminar. Kali pertama akan buat seminar. Tak tahu sambutan macam mana. Harap-harapnya ramailah datang kan. Sambutan dekat online power tapi kita tengok macam mana seminar nanti. Kami buat seminar. Sila tunjukkan info seminar dekat Facebook Kedekit. 6 Julai, di Lembah Kelang, tempat tak pasti lagi. Kenapa? Kita tengok penyertaan. 2 minggu, 3 minggu sebelum tu kita akan beritahu lah. Memang Lembah Kelang je kita akan cari tempat dekat dengan LRT. Siapa yang perlu datang? Final year, baru fresh grad. Yang menganggur, yang nak tukar tempat kerja, sila datang ataupun alumni-alumni. Yes. Alumni Career Cube, selamat datang. Mari kembali nak refresh ilmu anda. Yang pernah kami pergi IPT ke sebagainya ataupun alumni ni yang kami pernah latih dekat Slim, Skim Datang Satu Malaysia. Slim TMB, Slim Tabung Haji, Slim PMB. Kalau nak datang balik seminar ni, refresh balik ilmu, sila datang. Untuk alumni kami, kami bagi harga special sikit. Kita bagi hadiah buku free kan. Buku free kan? yeah, kita bagi buku free. Buku job hunting free untuk alumni kami. So datang sahaja, bagi tahu kita akan bagi link khas <laughs> okey right link ni kita bagi dekat komen nanti alright uh, seminar ni 6 Julai kita akan bicarakan dua topik utama resume dengan interview resume saya akan bawa interview ni akan ada orang yang lagi power bawa alright don't worry uh, live ini kita akan teruskan minggu depan untuk masuk fasa seterusnya minggu depan hari Rabu 8:30 malam juga so save the date ajak kawan-kawan ajak lecturer dan juga untuk seminar ni saya mohon anda untuk tag MPP lecturer HEPA pegawai kaunseling pegawai kejaya satuan, carrier pass club, apa benda lagi ni. Tag semua orang bagi tahu datang dengan bas pun tak apa. Sebab tiket dia adalah sangat murah, RM30 saja kami letakkan. Sangat mampu milik untuk student. Kalau anda cari Google sekarang, Google sekarang lepas ni saya habis ni Google, bengkel-bengkel kerjaya. Berapa workshop workshop tulis resume, berapa harga dia? Minimum saya jumpa RM200 setengah. Ada yang RM600, ada yang RM500. Kami bagi RM30, tak masuk akal. Siapa kata mahal, hempuk kepala sendiri kat batu. Itu satu orang 30. Kalau datang dua orang, bayar 60 dapat free tiket satu. Tiga orang. So, 20 seorang. Bapa ah. Saya tak mampu, saya tak boleh nak bagi diskaun dah. Inilah saya dah bincang dengan manajemen. Kita nak bantu uh, rakyat Malaysia dan juga perlu ingat eh, Ini kali pertama kami buat seminar. Dan orang yang kami buat seminar ni, kami akan bagi support group. Apa masuk support group? Kami akan monitor anda punya progress. Kami akan bantu betul-betul. Sebab apa kami nak kutip success story. Kami nak jadikan ter-record kami. So, kami akan bantu anda first batch ni dengan betul-betul. So, sila join lah. Alright. Itu saja saya kira untuk kali bayar berapa? 30. Datang 3 orang, 20 seorang. Okey. Baik. Uh, untuk alumni-alumni kami, yang slim tadi, PHB, TNB, Tabung Haji, Tenaga Nasional dan juga Perbadanan Nasional tadi, buku yang saya sekala adalah buku ni. Kami akan bagi free. Anda bayar 30 juga, tapi kami bagi free ni. Itu special, kita dah nego dengan anda punya punya big boss dekat sana. <laughs> Kalau mereka join sini ni, kita bagi free buku ni. Alright. Ada yang dah beli buku ni. Harga buku ni pun dah RM30 dah. <laughs> Alright. Anda datang seminar ni apalah sangat kan. Baik. Macam mana nak daftar? Nanti saya akan bagikan link dekat KeriCube, dekat IG dan di mana-mana tempat yang kita live sekarang lah. Alright. So boleh ajak kawan-kawan datang dengan kereta, datang dengan LRT sebagainya. Terima kasih tuan-tuan cik puan untuk masa yang anda berikan. Live ini kami akan simpan dekat Facebook KeriCube. So boleh tonton di sana. Kalau rasa tak puas hati tanya soalan, kami akan jawab seberapa yang kami mampu dekat Facebook. Kemudian lebih banyak lagi soalan saya tak jawab. Kenapa? Saya tahu ianya akan dikongsikan dekat seminar kami nanti. So saya jawab dekat sana lah. Yang tu memang terperinci. Tentang resume, pasal interview. So any info please roger-roger. Dan untuk maklumat ambil nombor saya. Ramai yang tanya nak panggil untuk invitation ataupun nak consult, nak tanya apa-apa sebagainya. Ini nombor saya. Dinyatakan di sini. Keluar di sini. Tada! Dekat IG tak ada kan? <laughs> dekat YouTube pun tak ada. Baik. Right? Nombor saya 013 324 1016. Saya ulang lagi sekali. 013 324 1016. Saya hanya layan waktu bekerja sahaja. Nak tanya soalan, hmm, nak request apa-apa silakan. Ada cadangan tambah baik, tambah baik kami sangat alu-alukan. Kalau minta semak resume, saya minta maaf. Minta saya minta maaf. I'm very sorry. We don't have the uh, the, the the luxury of time. Alright. Saya masih sangat suntuk untuk semak resume. Minta maaf sangat-sangat. Alright. Terima kasih sekali lagi. Kita selesai 35 minit. Tuan-tuan, Encik Puan, uh, pesanan terakhir adalah hmm, saya tulis kat sini. Pesanan terakhir adalah uh, seminar ini tolong tag orang yang saya sebut tadi lah. Orang-orang yang penting tadi. Supaya mereka ajak kawan-kawan, rakan-rakan. Sebab kami tak tahu macam mana lagi kami nak tolong. Kami tak tahu macam mana lagi kami nak reach kami buat macam-macam inisiatif TV dah keluar TV Ajira. radio dah keluar TV RTM pun dah keluar uh, rakam YouTube dah keluar online kami dah aktifkan Facebook dah ada sampai 30000 follower uh, MS studio kita dah keluar kita akan cuba keluarkan banyak banyak tempat lagi supaya kami boleh sampai kepada anda yang mencari kerja ni sebab dia semakin kritikal kami jumpa mana-mana faculty kami jumpa mana-mana majikan isu sama trust me isu sama kepada asas hantar email mengapu hantar email macam ayat chatting Hinggalah kepada resume entah apa-apa, resume copy paste, resume senior, benda sama saja. So kami cuba nak reach ini yang terbaik kami boleh mampu, doakan ia berjaya lah dengan sokongan anda. Alright, all the best ini. Oh, yang terakhir penutupnya adalah ilmu tulis resume, ilmu interview adalah ilmu evergreen. Saya berani kata ilmu evergreen kerana anda akan guna banyak kali. Bukti, anda belajar nak apply scholarship, tulis resume, pergi interview. Anda nak intern, tulis resume, pergi interview. Anda nak minta kerja, tulis resume, pergi interview. Uh, apa lagi? Nak naik pangkat, kena pergi interview. Nak tukar tempat kerja, tulis resume, pergi interview. Nak diberhentikan kerja pun ada interview. Betapa banyaknya ilmu interview ni, sekali belajar boleh guna banyak kali. Resume sekali belajar boleh guna banyak kali. So memang tak pernah membazir belajar ilmu resume dan belajar ilmu interview. So tolong datang dan belajar. Explore. Spend some time, spend some money untuk belajar. Ianya berbaloi. Benda profesional corporate ilmu-ilmu untuk hidup dalam industri bekerja sangat berbaloi untuk di-spend. Alright? Alhamdulillah. Sorry. So spend some time dan kami buat seminar ini memang mengharapkan penyertaan yang ramai. Sebab sebelum ni kami buka workshop tertutup, kami buka 15 orang sebab nak tolong kita nak tolong betul-betul. Tapi kali ini, kita tak nak tolong lebih meluas. Alright? Okey, baik. Dan sebagai penutup, saya akan naikkan video team saya sekali lagi sebab Siapa-siapa yang PM, bukan saya seorang yang jawab, ramai yang akan jawab. Let's play the video again. <laughs> dekat Facebook ada, dekat IG minta maaf lah. Sorry lah. <laughs> okay, dekat IG kita bagi chan lah sikit, bagi chan, bagi chan. Alamak, dah habis dah video. <laughs> Baru nak tunjuk. Okay, kita apa. Ber... Itu sahaja. Terima kasih Tuan-Tuan Pan. Kita berjumpa lagi di Mencangan Akan Datang. Assalamualaikum. Salam. Salam apa? Salam pemburu kerja. Alright, all the best. Assalamualaikum. Terima kasih. Jumpa lagi.